Oh, okay. Ada lighting tak? Macam mana game pada malam ni? Malam ni saya nampak game tu bagus. Seronok tengok dua-dua game. Bagus lah. Kedah main pun bagus. Kedah pun main. Cakap Kedah gila ni. Betul ya. Serang. Tapi apa kata ya, inilah bola sepak kan. Kalau di saat yang terakhir tadi kita dapat penalti, patutnya dah dapat dah kan? Tapi ini semua kejadian ketentuan Allah Ta'ala. Kita terima bulan puasa. Satu sama fan Kedah pun balik happy. Jauh nak balik kan. Yang penting ini hari kita nak kita sama fan kita sama baik Pahang Trust pun Eleven Army bersama dengan fan Kedah kita sama-sama ini bola sepak sebagai satu keluarga besar. Betul. Kan? Kita masuk kita jumpa ramai-ramai, kita happy. Dan bulan puasa hari kita ambil kesempatan lah kan. Boleh saya ucapkan selamat Hari Raya kepada rakan-rakan saya di Kedah, terutamanya peminat-peminat bola sepak Kedah. Jaga elok-elok, memandu tu berhati-hati, dan insya-Allah kita berjumpa lagi di pertandingan di Al-Ustaz Kedah. Yeah. Bye. Pada tim ataupun fan Kedah, standby untuk games berikutnya. Lepas ni lawan JDT oi. Oh. Hai, hak ni, hak ni, hak ni kami tak apalah tu.